Ketua Cabang Parti Keadilan Rakyat PKR Ahli Baran, Jaafari Waliam bertindak keluar parti dan beliau keluar bersama-sama lebih 3,000 ahli PKR cabang itu. Tindakan itu juga diambil kerana pihaknya hilang kepercayaan terhadap Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya isytiharkan Cabang Ahli Baran Negeri Sabah dibubarkan dan sejumlah 3,144 anggota keadilan keluar parti serta merta. Maka dengan ini, keadilan Negeri Sabah lumpuh dan dijangka akan terbubar tidak lama lagi. Selepas kita ambil alih kerajaan, saya tidak ada nampak satu pun perubahan untuk membantu rakyat. Yang kita nampak semua sedia maklu, selepas kita ambil alih kerajaan, kita mendesak Tun Mahathir untuk letakkan jawatan. Sepatutnya kita berterima kasih dengan Tun Mahathir kerana beliaulah tertubuhnya Parti Pakatan Harapan. Beliau berkata demikian dalam sidang media pada Jumaat. Jaafari diumumkan sebagai ADUN dilantik kelima untuk Kerajaan Negeri Sabah di bawah gabungan warisan UPKO, PKR dan DAP. Sebelum ini, Kerajaan Negeri Pimpinan Warisan telah mengisi 4 kerusi ADUN dilantik melalui Datuk Seri Wilfred Medius Tangau, Stephen Wong, Terence Siambun dan Loreto Padua Sipin Junior.